Pahal kok gua mau. Eke. Datang Thank you. Sorry. Ter. Au. Aku lagi sore kan sini. Gua berat. Jeki bawah, Jeki. Tank. Sakit. Tolong. Aku punya grenade launcher kena guna korang lah. Yo, semua kena. Sorry. Ya. Semua kena. Buka amok. Buka. Siapa ambil ni? Miro. Oi. Balon tadi. Oh shit. Mana sosial bukan mirror. Mana? Sosial mirror. Ikut tangguh. Sosial buka. Oh iya, sosial. Semoga. Tembak meletup. Peluru meletup. Hai, mati. Hilang. Dua kita ada ni ya. Kita ada berapa eksplosif ammo. Ha, tu kuat kan. Peluru. Depan ni dia. Not the father. Tak pernah healing. No. Not the father. Kita situ. You are not the father. Gerak. Belakang je. Api. Kuat, hijau. Oh, berapa ribu dia nak tembak aku. Sakit cok, nyawa sikit. Blah. Menik. Baru. Tolong aku tak. Wey, dia memang tak kaya kita naik ke apa?
Ada charger, ada charger, ada charger. Bubble. Ada charger, ada charger. Nai, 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 nai. Jom naik. Kita tangguh. Oi, dekat apa? Boomer. Boomer. Tu jatuh, jatuh atas tu sampah, jatuh atas tu sampah. Sorry. Rocky. Thank you. Eh, coba di molestop ke apa? Oh, nice. Coba kau, coba kau. Tank. Rasa di game aku, cok. Aku kan tarik. Tolong. Dekat belakang. Dekat belakang. Tolong. Tolong. Terima kasih. Mari. Jom. Udah dia kebakar lah. Tak ada base tu. Safe room. Yo, yeah. Oh my god. Oh my god. Ya Allah. Tengok ni. Nak tolong guna zombie. Tak apa, at least kita dah ada macam tambaran lah. Kita nak buat blok tu zombie nanti. Betul lah. Kau tahu aku trauma zombie sebab gini ke? Pakcik aku palat. Ada ni. Izzat kena off ke? Apa dia? Izzat kena off dah ke? Asal? Sebab aku ingat nak imam. Atas ni banyak gila. Kau tengok ada berapa banyak make it. Sabar. Kau tengok atas. Sabar. Asal kau nak main apa? Nak apa? Buat emet? Nak solat. Oh, yeah. Ha. Pas solat buat emet jap nak. Lepas tu kita main velo. Boleh. Wih, tengok atas. Ada apa? Ni macam bar ke ni? Kat make it. Banyak wey. What the. Pakai. Tak ya? Pakai tak? Pakai ke tak? Pakai ke tak? Pakai lah. Buat max. Lawa. Ke kita kena datang ini nanti balik? Dah jom. Oh iya doh, kita kena duduk sini doh. Kita kena duduk sini doh. Ah, pisang. Kita pergi pakai semua make it. Pisang. Kita kena duduk sini. Dah eh, semua dah ready eh. Allahu.
Dah ambil pipe bomb lah masa sini. Dah dah. Kimi da yo, kimi nan da yo. Oshiete kurenai. Let's go. Allah. Elo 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 nanti jatuh. Hello. Tak apa tu, Izzai, Izzai, Izzai. Nek, nek, nek. Dah lah, dah. Dia AFK pula. Pala ini tu. Mana kau dah tidur nanti? Bapak jauh. Ayo, kau tak nak tolong Izzah tu? Izzah idea ni. Oh. Nanti itu kunci hari ni. Mana kau ni? Ada tank kat aku. Jauh sangat tu. Aki. Thank you, thank you, thank you. Aku dia korang tetap pada masa. Look, tulah aku look. Look, tulah aku look. Look, tulah aku look. Look. Langkah tengah ni tak berat. Joki pulak. Mati je. Tolong, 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 tolong. Bangsat. Guna, guna dulu, guna dulu, betul. Guna dulu. Mati je aku. Hai. Tengok guna tu. Tolong aku pergi. Apa jadi kat aku? Tembak, tembak dia tu, tembak dia. Tembak ni. Thanks, you're welcome. Ada gini tak? Ada, ada, ada. Eh, tak tolong kita? Oh, shit. Ada, ada saja, ada saja. Reloading. Ghost incoming. Ramai ni. Ini dia, ini dia. Oh, ya. Pinggi dia sini. Lain, lain. Joki, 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 joki. Baik, baik, baik. Tadi ni lagi. Ni, ni, lori ni, lori ni, lori ni, lori ni. Mana?
Guys, don't shoot me. Nak. Yeah. Bye guys. Eh, jumpa tadi aku. Kiri kan, kanan, kiri kan, kiri kan, kiri kan. Okay. Tolong. Hilang kak, kau masuk dalam lori kau heal. Masuk dalam lori kau heal. Dia nak. Let's go. Mana hijai? Hijai, hijai. Mana hijai kau? Tang! Hijif. Tang lah kau dulu. Tank, tank, tank. Tank, hey. Cuali, cuali, blah, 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 blah. Helikopter, helikopter. Objektif, objektif. Gerak. Berhenti guys. Mana kau guys? Masuk. Tolong, anjir. Weh, ribet masuk si. Tolong. Alam, kita nak main sekali benda ni. Sorry guys. Objek incomplete. Ya Allah. Kena lain sekali, doi je tak.